Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi kita dalam Buletin Khas STEM at Studio. Saya Muhammad Athar bin Madayam. Dan saya Suhaifi bin Mas'ad. Kami akan membawakan laporan mengenai haiwan yang hidup di kawasan cuaca dan iklim yang melampau. Baiklah, terdapat persoalan. Adakah terdapat haiwan yang hidup di kawasan terlampau panas atau di kawasan terlampau sejuk? Apakah ciri-ciri khas yang terdapat pada haiwan tersebut? Bagi mengupas isu ini, dipersilakan wartawan kita, Wan Effendi yang berlintas langsung dari Gurun Sahara dan Sen di Kutub Selatan. Mari bersama mereka. Terima kasih pemberita di studio. Saya Wan Effendi dari Gurun Sahara melaporkan haiwan di belakang saya iaitu unta dapat hidup di kawasan ini meskipun tiada air. Ini kerana ia ada bonggol yang boleh menyimpan lemak sebagai sumber tenaganya. Bagaimana pula dengan teman setugas di Kutub Selatan? Kita terus bersama beliau. Ya, terima kasih Wan Effendi yang berada di Gurun Sahara tadi. Baik, saya Sam. Kini berada di Kutub Selatan. Cuaca sangat-sangat sejuk di sini. Lihat, di belakang saya ada penguin yang sangat comel. Dia dapat hidup di kawasan yang sejuk melampau ini kerana ada lapisan lemak yang tebal. Saya sebenarnya dah tak tahan kesejukan di sini. Kembali ke studio. Terima kasih. Didik TV KPM. Hello, assalamualaikum, salam sejahtera rakan-rakan semua. Anda bersama Kak Pika ataupun Syafiqah Farahin Razali bagi slot tahap 2 di Didik TV KPM. Dan hari ini, Kak Pika nak tanya semua, apa khabar? Adik-adik semua sihat ke tak? Macam biasalah, Kak Pika nak ingatkan semua agar sentiasa mengamalkan SOP ya, kerana kita masih belum menang menentang apa COVID-19. Jadi pastikan anda basuh tangan selalu, pakai gel pembasmi kuman kalau tak ada sumber air dan pakailah pelitup muka. Kekalkan jarak fizikal sekurang-kurangnya 1 meter antara anda dan orang di sekeliling anda. Tapi, Kak Pika nak tanyalah, untuk mata pelajaran pada hari ini, kita belajar sains. Kak Pika nak tanya, adik-adik semua suka tak berimajinasi? Kalau suka, hari ini untuk anda semua, okey? Jadi sebelum kita memulakan pembelajaran pada hari ini, jom kita saksikan dulu profil dua guru kita pada hari ini. Kita yang akan sama-sama belajar bersama kita pada hari ini bagi tajuk sains. Dan nak tahu apa lagi lebih lanjut kita nak belajar, jom kita perkenalkan dulu mereka iaitu Cikgu Athar dan juga Cikgu Suhaifi. Assalamualaikum ya, Cikgu berdua. Waalaikumsalam. Apa khabar Cikgu? Khabar baik, Alhamdulillah. Syafiqah macam mana? Alhamdulillah, sihat Cikgu. Okay. Saya sungguh bersemangat nak belajar tajuk kita pada hari ini iaitu haiwan imajinasiku. Betul Syafiqah. Wah, dia bukan haiwan calang-calang, haiwan imajinasiku. Okey Cikgu, sebelum kita memulakan pembelajaran, Cikgu boleh perkenalkan diri dulu mungkin dengan Cikgu Athar dulu? Ya, betul. Okey, baik. Nama saya ialah Cikgu Muhammad Athar bin Madayam. Saya mengajar di Sekolah Kebangsaan T6 Keluang Johor. Saya telah mengajar selama 17 tahun dan dalam subjek sains. Oh, wah Cikgu, 17 tahun. Lama betul. Sangat beruntung anak-anak murid Cikgu ya. Okey, dan seterusnya Cikgu Suhaifi, silakan. Baiklah, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua penonton di rumah dan juga di studio. Nama cikgu, Cikgu Suhaifi bin Mas'ad. Cikgu berkhidmat di Sekolah Kebangsaan Teluk Lipat, Mersing, Johor. Dan cikgu junior sikitlah.
10 tahun tetapi dalam option yang sama, option sains. Semangat hari ini kita nak buat ya, betul. Iyalah, sains boleh jadi sangat menyeronokkan sebenarnya. Dan seperti anda lihat di depan kita ni, ha, macam-macam ada ya. Tapi tunggu dulu, kita jemput dulu sebenarnya kita ada empat murid kita pada hari ini yang akan bersama-sama belajar bersama kita. Jom kita persilakan mereka. Assalamualaikum rakan-rakan semua. Hello. Selamat masuk ke kelas. Semua satu kelas ya. Okey, dan keempat-empat murid kita daripada tiga sekolah pada hari ini. Jadi Kak Pika nak kenal semualah. Tetapi kita mulakan dulu dengan Muhammad Ilham. Muhammad Ilham, boleh perkenalkan diri awak? Boleh. Hai Kak Syafiqah, hai Cikgu Zahifi, hai Cikgu Adha. Saya Muhammad Ilham Zikri bin Abdul Rahim. Boleh panggil saya Zikri. Saya bersekolah di Sekolah Kebangsaan Teluk Lipat. Wah, seronoknya. Mari kita belajar di Didik TV. Seronoknya. Pagi-pagi ni kan seronoklah. Kena seronok semangat. Okay. Seterusnya kita nak bersama dengan siapa, Syafiqah agaknya? Mariam lah. Okay. Satu sekolah ya. Jom Mariam. Silakan diri. Mariam. Hai Cikgu Adha. Hai Kak Syafiqah. Nama saya Maria Pidina binti Uzaidi Azhar dari Sekolah Kebangsaan Teluk Lipat. Jom teruk ke Didik TV. Wah, jom kita sama-sama meneroka. Sungguh ceria ya Mariam, suaranya sangat merdu didengar. Okey, dan seterusnya kita nak dapatkan Anis daripada sekolah lain ni. Sila perkenalkan diri Anis. Hai Cikgu Taha, hai Cikgu Saifi, hai Kak Syafiqah. Saya Anis, Nur Ikhwani binti Muhammad Taha. Saya buat sekolah di Sekolah Rendah Agama Bersepada Kulang. Jom kawan-kawan, kita mula belajar di Didik TV. Jom kita belajar. Okay, macam dah habis je, dah habis ke kita? Lagi seorang. Sedih dia, okey. Yang seterusnya Kuratu, silakan Kuratu. Okay, silakan. Hai Cikgu Ataha, hai Cikgu Saiti, hai Kak Syafiqah. Nama saya Kuratu Ayuni binti Mawar Firdaus. Boleh panggil saya Ayuni. Saya dari Sekolah Kebangsaan Bandar Dinang Kelong, Johor. Jangan ke mana-mana, mari kita belajar bersama di Didik TV. Jangan ke mana-mana. Betul, jangan ke mana-mana. Murid-murid kita hari ini sungguh ceria dan juga sudah bersedia nampaknya untuk belajar bersama Cikgu Atar dan juga Suhaifi Cikgu. Sebentar tadi kita telah pun melihat Cikgu sebagai dua orang pembaca berita. Cikgu boleh ceritakan sedikit apa kaitannya dengan pembelajaran kita pada hari ini? Baiklah, terima kasih Syafiqah. Sebelum tu kan, apa yang kita lihat pada video sebentar tadi, wartawan kita berlintas langsung dari dua kawasan tau. Penghujung dunia tu. Betul. Yang pertama, kawasan yang terlampau panas. Dan yang kedua, kawasan yang terlampau sejuk. Syafiqah nak tahu tak? Murid-murid nak tahu? Nak tahu. Kawasan di situ ada haiwan yang hidup dan bertahan di situ tau. Macam mana haiwan itu boleh bertahan di situ? Kerana dia mempunyai ciri-ciri khas dan tingkah laku khas untuk terus bertahan hidup di kawasan sedemikian. Terlampau sejuk dan panas. Oh iya ke Cikgu Suhaifi? Betul. Ada ke ciri-ciri haiwan tersebut? Ada. Okey, jadi seumpama haiwan yang sempurna ya? Itu satu Syafiqah. Sebenarnya tiada haiwan yang sempurna di dunia. Macam manusia, ada ke manusia yang sempurna? Tak ada. Kita kadang-kadang kita berharap dapat yang sempurna. Tetapi pada hari ini sebab itulah kita akan belajar tentang haiwan imajinasiku bagi membina apa impian ataupun apa haiwan impian kita. Okey Cikgu, wah menarik sungguh. Baiklah Cikgu, atas saya nak tanya sebenarnya hari ini apakah objektif kita Cikgu? Apa kata Cikgu Saifi, tolong saya. Boleh. Jadi sebelum kita mulakan sesi pembelajaran kita pada hari ini, Cikgu nak terangkan dululah apakah objektif pembelajaran kita pada hari ini. Okey. Pada akhir siaran nanti, murid dapat mencipta model haiwan imajinasi yang boleh melindungi diri daripada musuh dan cuaca melampau. Itu yang pertama. Yang kedua, murid dapat menakul ciri khas pada model haiwan imajinasi bagi melindungi diri mereka daripada musuh dan cuaca melampau. Itu yang kedua. Dan yang ketiga, murid dapat berkomunikasi tentang ciri khas mengenai dan mengkagumi
ciptaan Tuhan dalam memastikan keseimbangan semula jadi. Wah. Dan yang terempat, yang keempat, objektif kita yang terakhir ialah murid dapat menjelaskan pemerhatian tentang model haiwan imajinasi yang bakal mereka cipta selepas ini melalui lakaran, TMK, penulisan atau lisan secara kreatif. Syafiqah. Wah, cikgu, itu yang saya tertunggu-tunggu tu. Haiwan ciptaan sendiri, imajinasi ya murid-murid kita di dalam talian ya hari ini. Betul. Dan kita akan lihat ciptaan tersebut selepas kita berehat. Jadi kita akan berehat dulu dan kembali di slot tahap 2 selepas ini. Didik TV KPM. Apakah burung hijrah perlu berhijrah apabila sesuatu kawasan itu mengalami musim sejuk? Sekiranya kekal di suatu kawasan yang mengalami cuaca musim sejuk, burung hijrah akan mati kerana badan mereka tidak mempunyai penebat untuk mengatasi suhu sejuk yang melampau. Hello rakan-rakan semua, masih di slot tahap 2 bersama Kak Fika dan juga Cikgu Adhad dan Cikgu Suhaifi. Dan hari ini kita fokus kepada mata pelajaran sains bersama murid-murid di dalam talian dan juga di rumah. Jangan lupa kita sama-sama belajar dan membuat aktiviti ya. Okey, baiklah cikgu, sebelum kita memulakan pembelajaran kita seperti biasalah yang saya sebutkan tadi, kita perlulah amalkan SOP. Jadi saya menjemput Cikgu Suhaifi memakai gel pembasmi kuman. Boleh. Dan Cikgu Adhad juga. Okey, okay, adik-adik di dalam talian, sudah bersedia ke nak belajar? Boleh tak angkatkan dua tangan thumbs up macam ni kalau sudah bersedia? Okey, mereka dah bersedia tu. Aha, bagus. Terima kasih. Okey, cikgu. Jom kita mulakan penerokaan kita. Baik. Baiklah. Sebelum tadi kan kita kata kita nak membina ataupun mencipta model haiwan imajinasi kan? Betul. Baik, sebelum tu cikgu nak murid-murid kembangkan kreativiti dulu. Okey. Kita cuba bayangkan haiwan imajinasi. Dan sebelum tu cikgu nak bagi tahu dululah apa yang kita bakal buat dalam segmen ini. Okay, yang pertama, cikgu nak murid-murid bayangkan terlebih dahulu bagaimana rupa bentuk haiwan imajinasi mereka. Dan murid-murid di rumah juga boleh bayangkan jugalah. Okay? Yeah. Dan kemudian murid-murid akan lakarkan haiwan imajinasi mereka di atas kertas putih. Okay? Dan yang ketiga, murid akan terangkan lakaran haiwan dan bahan yang akan digunakan. Betul tak Cikgu Atta? Betul tu. Okay. Jadi sekarang ni kita nak minta dahulu murid-murid membayangkan apakah haiwan imajinasi mereka yang mereka bayangkan tu. Betul tak Cikgu Saifi? Betul. Saya dah nampak dah murid-murid kita sebenarnya dalam fikirannya dah ada idea tu. Idea kreativiti. Murid-murid ni kreatif. Betul Cikgu. Jadi kita terus mulakan dengan Cikgu nak panggil Zikri. Okey. Wah, okay, Zikri. Zikri, Zikri boleh terangkan ataupun boleh beritahu kita semua bagaimana bayangan haiwan imajinasi yang bakal awak cipta? Okey, silakan. Boleh Cikgu. Saya nak haiwan yang saya reka nanti boleh terbang dan juga mempunyai kaki yang kuat supaya boleh berlari di atas darat. Haiwan saya juga mempunyai mata yang kecil tetapi boleh melihat jarak jauh serta telinga yang kecil dan sesuai hidup di tempat yang sejuk. Wah, dia dah tahu dah. Dia dah tahu dia nak apa tu. Tapi kita tak boleh bayanglah sebab macam melangkaui imajinasi kita pula. Betul. Kan? Itu namanya imajinasi kan? Betul. Jadi layak tak untuk kita berikan mereka ganjaran bunga? Wah, ganjaran bunga. Okey. Okey, jadi layak kan? Boleh. Layak. Okay, kita berikan kepada Zikri. Tersenyum Zikri di sana. Dapat bunga ganjaran. Ya. Yeah. Okay. Baiklah. Seterusnya cikgu nak tanya. Okey, Mariam. Mariam. Bagaimana haiwan imajinasi kamu? Boleh kamu ceritakan? Boleh cikgu. Saya pula nak buat haiwan macam kura-kura. Tetapi di bahagian cengkerangnya berduri. Kepalanya bulat je. Ada mata kecil. Ia tiada telinga supaya mengelakkan kesejukan atau hilang haba. Aduh. Kakinya sederhana panjang. Jadi tidak lambat macam kura-kura. Wah, cikgu sungguh mendalami. Betul. Dah boleh bayangkan sikit-sikit ni. Tapi betulah, imajinasi murid kita ni kadang-kadang tak terjangkau oleh akal kita. Betul. Betul. Jadi sekali lagi, kita bagilah bunga cikgu. Betul. Kita untuk Maria. Tanya Maria. Maria suka tak? Bagus.
Suka, cikgu. Mariam, Kak Fika nak tanya, adakah dia sangat perlahan seperti kura-kura? Tapi ke dia laju? Macam mana tu? Dia laju, dia Kak Syafika. Okey, alright. Okey, terima kasih. Okay. Dan ada lagi murid yang kita nak tanya? Ya, kita tanya lagi pada Kuroto Ayun. Ayun, macam mana pula yang awak bayangkan, Ayun? Haiwan saya pula, cikgu, boleh berdiri gunakan dua kaki. Berbulu tebal dan tangannya pendek je. Okey. Dia juga kecil supaya ia tidak kehilangan haba. Oh, boleh berdiri haiwan dia. Boleh berdiri, eh? Tangan pendek je. Tangan pendek je. Okay. Macam mana? Tak dapat bayangkan lagi. Tak payah bayangkan. Okey, kita teruskan lagi dengan Anis pula. Anis, bagaimana dengan haiwan bayangan Anis? Saya rasa haiwan saya paling menarik kerana walaupun kakinya kecil tetapi ia kuat berlari. Ia juga mempunyai sayap seperti kipas helikopter. Haiwan ini juga mempunyai mulut berbau busuk bagi memerangkap serangga. Mulut dia busuk. Wah, kritik betul. Ya, dan mungkin menghalau musuh. Ya, betul. Cikgu, tadi Anis dengan Ayu ni belum dapat bunga lagi. Yalah, jadi nak bagi ketak kat Syafika ni? Kenalah bagi, baru adil. Okey, kita bagi mereka berdua. Cikgu nak senyum sikit. Ah, dah dapat bunga, senyumlah. Bagi-bagi ni kan. Mereka jeling je. Kenapa tak dapat bunga? Okey, kita dah bagi dah bunga untuk mereka. Okey. Okey. Seterusnya, Syafika. Ya. Sekarang ni, adalah tiba masanya mereka dah bayangkan kita nak mereka lakarkan pula haiwan imaginasi mereka. Jadi, murid-murid, adakah anda telah bersedia dengan kertas di atas dengan di tangan anda? Angkat sekejap nak tengok. Ada kertas tak? Jom. Angkat. Okey, dah ada. Okey, jadi tanpa melengahkan masa, kita nak minta murid-murid kita lakar sekarang. Okey, lakarkan haiwan imaginasi awak semua. Okey. Okey, baik. Jadi sekarang ni sementara murid kita akan ambil sedikit masa untuk melakar. Cikgu nak imbas kembalilah. Imbas kembali mengenai ciri-ciri haiwan melindungi diri dari musuh. Baik, kalau tengok di sini, yang pertama, haiwan mempunyai cengkerang yang keras. Kalau tengok kita punya haiwan imaginasi nanti yang cikgu akan tunjukkan pun ada cengkerang keras. Seperti apa? Kura-kura dan penyu. Seterusnya, haiwan mempunyai ciri-ciri seperti sengat yang mengeluarkan bisa. Aduh. Sakit kan kadang-kadang kan? Betul. Contoh haiwannya seperti lebah, tebuan dan lipan. Baik, seterusnya ada haiwan yang mempunyai ciri-ciri otot kaki yang kuat. Kenapa tu? Sebab dia nak melarikan diri daripada musuh, ataupun nak mengejar makanannya. Okey, baik. Contoh haiwan itu seperti kuda dan arnab. Okey, baik. Seterusnya, ada juga haiwan yang mempunyai ciri-ciri khas, iaitu mempunyai corak yang menyerupai mata palsu. Contohnya, cikgu? Contohnya seperti rama-rama. Betul. Kenapa? Sebab kadang-kadang pada sayap rama-rama tu terdapat satu corak mata palsu yang besar. Musuh datang nak makan, terkejut. Kenapa dia nampak mata besar? Rupanya itu adalah salah satu ciri-ciri. Ilusi, seperti ilusi kan? Lagi cikgu Safi? Baiklah. Seterusnya, ada haiwan yang mempunyai tanduk yang tajam. Okey, seperti kerbau, rusa dan seladang. Dan juga ada haiwan yang mempunyai sisik yang keras seperti buaya dan ikan arapaima. Dan Cikgu Ataha. Dan mempunyai satu lagi. Baru ingat. Alamak. Ciri-ciri menggunakan bau busuk. Macam siapa cakap tadi? Macam Anis tadi cakap. Okey, kita teruskan lagi. Okey, baik. Cikgu Ataha, kita tanya murid-murid kita. Dah siap ke belum? Adakah anda dan semua dah siap lakaran? Okey, nampaknya masih lagi dalam proses ke? Dah siap ke? Okey, nampaknya dah siap eh? Dah siap. Alamak, Zikri digeling cikgu. Belum lagi ke? Okey, tak apa. Saya terangkan sikit lagi. Silakan cikgu. Baik. Tingkah laku khas haiwan ini ada juga yang melindungi diri daripada musuh. Okey, di antaranya ialah mengembangkan duri yang tajam. Sebagai contohnya ialah ikan buntal. Masukkan badan ke dalam cengkerang. Contohnya ialah kura-kura. Dan lagi, apa lagi Cikgu Safi? Okey, itu dia. Mengembangkan badan yang berduri tajam. Jadi macam landak. Dia boleh kembangkan badan dia. Seterusnya juga, ada juga memutuskan anggota badannya. Seperti cicak. Cicak dan juga sotong kurita. Seterusnya, menggulungkan diri seperti ulat, gonggok dan juga hidup berkumpulan seperti
Gajah. Okey, nampaknya murid-murid dah siap rasanya. Murid semua dah siap kan? Ah, adik-adik semua. Ah, dah siap rasanya. Okey, bagus kerja macam ni dah. Jadi, okay. Rafika, ya, tanpa melengahkan masa lagi, boleh tak kalau kita minta mereka bentangkan? Okey, cikgu, jom kita lihat hasil mereka. Cikgu nak pilih siapa dulu? Okey, kita pergi dengan Anis dulu. Okey, Anis, silakan. Baik, cikgu. Badan saya menggunakan daripada bekas ubat gigi. Okey. Kipas saya menggunakan daripada batang aiskrim. Okey. Mata saya menggunakan daripada penutup botol. Okey. Mulut saya menggunakan daripada bekas telur. Okey. Kaki saya menggunakan daripada sudu plastik. Duri saya menggunakan daripada pencukir gigi. Okey, dah nampak dah sikit ciri-ciri dia tu. Menariklah. Okey. Cikgu sangat menarik dan mendepati apa yang dia kita boleh bayangkan lebih lanjut apa yang dia. Tadi kita dengar je, sekarang nampak pula lakarannya. Ya, betul. Okey, seterusnya kita dengar siapa pula Cikgu Safi? Okey, cikgu nak tanya. Satu-satunya murid lelaki kita, Zikri. Okey, boleh terangkan haiwan ini menjadi sekamu lakarannya? Boleh, cikgu. Inilah lakaran haiwan imajinasi saya. Badannya diperbuat daripada botol mineral. Sayapnya diperbuat daripada kad manila. Telinganya juga diperbuat daripada kad manila. Dan kakinya pula diperbuat daripada sudu plastik. Mereka ni boleh bayangkan dan tahu tak apa bahan yang mereka akan gunakan. Terbaiklah. Siapa ada sayap lagi? Betul. Ada sayap lagi. Okey, okay, baiklah. Kita tanya siapa lagi yang belum Secara sukarela siapa nak? Ayuni. Okey, Ayuni. Okey, Ayuni teruskan ini. Cepat ini. Hai cikgu. Kad manila sebagai telinga dan kaki. Kapas sebagai mulut tebal. Batang aiskrim sebagai tangan. Botol mineral sebagai badan, kotak sabun sebagai kepala, dan mata dilukis. Mata apa tadi? Mata dilukis. Dilukis. Okey. Sangat bijak. Sangat bijak. Kita pergi ke murid yang terakhir. Siapa dia? Mariam, betul? Mariam, betul. Yeah. Okay. Silakan, Mariam. Okey, silakan. Badan diperbuat daripada mangkuk polistrin. Kepala dibuat daripada belon. Kaki dibuat daripada batang aiskrim. Duri pula dibuat daripada pecungkil gigi. Okey, kepala dia pakai belon. Ya, sangat menarik ya. Siap ada duri lagi. Siap ada duri lagi untuk melindungi daripada musuh. Betul. Macam cikgu. Tapi empat-empat ni kita tak bagi lagi mereka ganjaran. Belum lagi. Adakah mereka boleh diberikan? Saya rasa sangat-sangat mereka mendapat ganjaran tu sangat-sangat bagus. Sesuai sangat. Ya. Dan cikgu, lagi satu murid-murid kita ni patut dapat ganjaran kerana apa? Mereka bijak menggunakan bahan kita semula, cikgu. Betul. Betul. Itu dia. Jadi kita nak bagi apa tu cikgu? Bagi lagi bunga untuk mereka. Okey, cikgu nak murid-murid senyum sikit dapat bunga kan? Yes, seronoknya. Okey, cikgu. Okay. Kita akan sambung lagi dengan penerokaan kita pada hari ini dengan macam-macam lagi aktiviti. Nampak kita masih belum menyentuh haiwan imajinasi di depan kita. Jadi kita akan berehat dulu dan kembali selepas ini di slot tahap 2. Didik TV KPM. Tahukah anda, terdapat lebih 2,000 serangga hidup di Kutub Utara. Semua serangga ini telah mengalami evolusi sekaligus menyesuaikan diri untuk terus hidup di kawasan sejuk yang melampau. Kembali ni ke rancangan Didik TV bagi slot tahap 2 dan hari ini kita fokus kepada mata pelajaran sains dan tajuk kita haiwan imajinasi ku dan sebentar tadi murid-murid kita di dalam talian telah pun mengenalkan ciri-ciri haiwan imajinasi mereka dan juga telah melakar di atas kertas. Tapi sekarang ni Cikgu Atha, kita nak buat apa pula? Okey, sekarang ni tibalah masanya untuk mereka membina haiwan imajinasi mereka. Tetapi sebelum itu, terdapat beberapa langkah. Mula-mula sekali, murid-murid perlu menerangkan apakah bahan yang akan mereka gunakan. Yang kedua, murid-murid perlu bina model haiwan imajinasi. Ingat murid-murid di rumah, ikut langkah ini. Seterusnya, dan yang ketiga, mereka perlu menerangkan
dan membentangkan haiwan imajinasi mereka. Jadi, apa lagi yang perlu mereka lakukan sekarang, Cikgu Saifi? Okey, baiklah. Sebelum mula membina haiwan imajinasi mereka, kita minta murid-murid ni terangkan apakah bahan yang mereka akan gunakan. Tunjukkanlah apa bahan yang mereka gunakan. Dan pastinya macam Syafiqah cakap tadi, kita gunakan bahan-bahan yang terbuat. Jimatlah macam tu. Okey, baiklah. Cikgu nak tanya Ayuni. Ayuni, bahan apa yang kamu perlukan untuk membina haiwan imajinasi kamu, Ayuni? Bahan yang saya gunakan ialah kapas, kad manila, botol mineral, batang aiskrim, pen marker dan kotak sabun buku mandi kecil. Okey, baik. Dan sebenarnya kan Syafiqah dan Cikgu Atha, barang-barang ini boleh didapati di rumah kita tau. Jadi cikgu nak ajak murid-murid di rumah juga untuk sama-sama bina haiwan imajinasi. Tapi sekejap, ada lagi murid kita, Anis. Anis, boleh terangkan apakah bahan yang kamu akan gunakan? Boleh cikgu. Bahan yang saya digunakan akan ialah kotak sabun mandi kecil, kotak ubat gigi, sudu plastik, pencukil gigi, batang aiskrim, penutup botol dan bekas telur. Oh, bekas telur pun ada juga. Tengok betul-betul bahan-bahan yang terpakai dan digunakan. Terbaik. Seterusnya, tak boleh melengahkan masa, kita minta seorang jaga tampan di situ. Silakan. Bahan yang saya gunakan ialah sudu plastik, botol mineral, selotip, pen marker, manila kad dan gunting. Pelbagai barang mereka gunakan kan, Cikgu Safi. Sekarang cuba Syafiqah pula pilih siapa lagi murid nak gunakan barang yang digunakan tu. Kita dapatkan Mariam ya. Mariam. Silakan Mariam. Bahan yang akan saya gunakan ialah pencongkil gigi, batang aiskrim, pen marker, mangkuk polistrin, belon dan selotip. Okey. Dan tidak ketinggalan murid yang terakhir, Cikgu Safi. Siapa yang akan tunjukkan bahan yang akan digunakan tu? Siapa? Ayun ke? Semua sudah. Cikgu, semua sudah. Sabar-sabar hari ni. Cikgu, baik, sebelum saya tengok kita... macam kat tangan tadi tak? Memerlukan pembinaan model haiwan imajinasi. Kak Bika nak ingatkan murid-murid di rumah ya, seperti yang Cikgu Atha dan Cikgu Suhaifi sebutkan tadi, jangan lupa kalau boleh gunakan bahan kita semula yang berada di rumah. Jadi kita perlu tak perlu membazir ya. Okey, Cikgu. Okay. Jom kita mulakan. Jadi sekarang murid-murid, apa lagi? Mulakan untuk membina sekarang. Okey, pantas cepat buat. Okey, sementara menunggu mereka membina haiwan imajinasi, kita serahkan kepada Cikgu Safi pula. Okey, cikgu. Okey, baiklah. Sementara nak menunggu murid-murid kita ini membina haiwan imajinasi masing-masing, cikgu pun sekali lagi cikgu nak imbas kembali. Apakah ciri-ciri khas haiwan yang hidup di kawasan sejuk melampau kan? Okey, baik. Yang pertama, haiwan tersebut mempunyai bulu yang tebal. Dan juga haiwan itu berhibernasi. Nak tahu tak haiwan yang mempunyai bulu tebal dan hibernasi? Apa itu cikgu? Beruang kutub. Beruang kutub. Baik, seterusnya ada haiwan yang mempunyai bulu pelepah yang pendek dan padat. Okey, contoh seperti di sini adalah burunglah. Untuk kenapa? Supaya dia dapat menjadikan badannya kalis air. Okey, baik. Seterusnya ada haiwan yang mempunyai cuping telinga yang kecil. Cuping telinga kecil. Kenapa ya? Kenapa tu? Untuk mengurangkan pembebasan haba yang keluar daripada badannya. Yalah, kat tempat sejuk kan? Kita nak haiwan itu dia menyimpan haba sebanyak mungkin. Betul, sebab sejuk. Ya, cikgu. Baik, dan seterusnya haiwan mempunyai lapisan lemak yang tebal. Okey, dan yang terakhir, haiwan bermigrasi. Cikgu Atha tahu tak migrasi itu apa? Saya tahu, tapi
biar Cikgu Saifi cakap lain terangkan. Okey, baiklah. Jangan risau. Sebenarnya migrasi ini bermaksud kata mudahnya adalah hijrah. Hijrah. Okey, hijrah macam mana? Ada sesetengah haiwan seperti burung botak upih, burung botak kecil, burung keridi dan ikan paus berhijrah dari tempat sejuk ke tempat yang lebih panas untuk menyesuaikan dirinya. Dia tak suka tempat sejuk, jadi dia akan berhijrah ataupun bermigrasi ke tempat yang lebih panas. Okay. Cikgu Taha, saya nampak murid tengah berunting tu. Macam mana? Nampak dah siap ke macam mana? Okey, cuba angkat setakat ni apa yang awak buat. Angkat sekarang, sekejap. Ya, tunjukkan pada kamera. Okey, nampaknya mereka dalam proses lagi. Tengok, Ayim pun tengah pasang dia punya kapas. Teruskan, teruskan. Okey, kita bagi masa sikit lagi. Nak ada bintang ni. Okey, jadi sementara itu, Syafiqa dan juga Cikgu Saifi. Yeah. Saya nak terangkan pula di kawasan panas. Tadi Cikgu Saifi dah terangkan kawasan sejuk. Betul. Saya terangkan pula di kawasan yang panas. Okey. Jadi kalau kita panas, biasanya kita suka buat apa? Kita suka mandi. Mandi. Jadi haiwan pun dia suka berendam. Bila berendam, badannya akan sejuk. Contohnya seperti badak sumbur. Yang kedua, mempunyai bonggol. Macam dalam berita tadi, ternampak ada unta kan? Betul. Unta tu sebenarnya dia menyimpan lemak di bahagian bonggol sebagai bekalan tenaga mereka. Okay. Dan air sekali mempunyai cuping telinga yang besar. Kalau di tempat yang sejuk, telinganya kecil. Betul? Sebab nak elakkan haba tu keluar. Tapi kalau telinganya besar, jadi haba yang dibebaskan tu lebih lagi cepat. Banyak, cepat. Sebagai contoh, kalau kita gajah, apa yang dia lakukan? Dia suka kibaskan dia punya telinga. Itu sahaja. Okey, nampaknya murid-murid dah macam dah relax, dah rehat dah tu. Iya, dah siap ke semua murid? Tunjukkan tanda ibu jari kalau dah siap. Aha. Dah siap ke? Okey. Fikri belum siap, tapi yang lain nampaknya dah siap. Okey. Okey, kita teruskan kita punya pembentangan oleh Anis. Okey, Anis. Anis. Okey, kita mulakan dengan Anis. Silakan. Dah siap kan? Okey, bagus. Okey, silakan Anis. Nama haiwan imajinasi saya ialah puri. Namanya puri sebab di bahagian punggungnya ada duri. Saya rasa haiwan saya paling menarik kerana walaupun kakinya kecil, tetapi ia kuat berlari. Wah. Ia juga mempunyai kipas seperti kipas helikopter. Haiwan ini juga itu yang helikopternya. Lagi? Haiwan ini juga mempunyai mulut berbau busuk bagi memerangkap serangga. Ia hidup di kawasan panas. Apabila cuaca terlalu panas, ia akan memusingkan kipas yang ada di atas kepalanya. Selain itu, ia juga suka berendam dalam lumpur. Okey. Oh, menariknya. Sungguh menarik. Tapi kan saya tengok kipas tu kecil. Haiwan tu besar, Anis. Itulah. Anis. Haiwan tu besar, macam mana nak terbang? Macam mana nak angkat badan dia? Cina cikgu, badannya kosong dan ringan sebab itulah boleh terbang. Kosong dalam terbang. Sangat kreatif. Sangat kreatif. Layak tak untuk dapat ganjaran? Sangat layak. Semestinya layak. Okey, kita bagikan satu. Okay, boleh terus. Okey, jadi kita teruskan pula dengan Mariam. Sila Mariam bentangkan. Okey. Ini ialah haiwan imajinasi saya. Namanya kuduk kerana macam kura-kura, tetapi bahagian cengkerangnya berduri bagi melawan musuh yang datang. Kepalanya bulat je, ada mata kecil. Ia tiada telinga supaya mengelak kesejukan atau hilang haba. Kakinya sederhana panjang, jadi tidak lambat macam kura-kura. Wow. Oh, bagus je. Cikgu Saifi tanya apa tak pada Mariam agaknya? Saya tadi saya nampak duri dia tu. Terlalu banyaklah. Penuh. Mariam, kalau duri tu cikgu letakkan satu saja. Boleh tak? Tak boleh cikgu. Kalau lebih banyak duri, lebih menakutkan musuh cikgu. Okey. Dia sangat yakin dengan jawapan dia tu. Betul. Okey, Syafiqah pula lah pilih yang seterusnya. Okey cikgu, tapi dia belum dapat dia punya hadiah lagi. Okey, bagi. Okey, kita tak lupa. Okey, Syafiqah, siapa seterusnya? Zikri, nampak macam dah siap dah tu. Zikri, silakan. Wah, apa tu? Okey, Zikri, terangkan. Baik cikgu. Namanya Bangri kerana ia boleh terbang dan berlari. Haiwan yang saya reka ini boleh terbang dan juga mempunyai kaki yang kuat supaya boleh berlari di atas darat jika ada musuh yang menyerang. Haiwan saya juga mempunyai mata yang kecil tetapi boleh melihat jarak jauh. Serta telinga yang kecil dan sesuai hidup di tempat yang sejuk. Wah. Wow. Cikgu, saya suka sayap dia tu. Ada sayap. Sayap cantik. Itulah yang saya nak tanya tu sebenarnya. Zikri, kenapa dia kena terbang? Dia nak buat apa? Nak terbang jauh-jauh tinggi-tinggi? Kenapa tu Zikri? Haiwan
Hewan ini terbang untuk memudahkannya mencari makanan. Okey. Oh, bijak. Jawapan yang sangat bijak. Bijak. Kadang-kadang memang kita pun tak dapatlah mengalahkan mereka punya imajinasi ni, Cikgu Saifi. Ya, Cikgu. Nak terbang, nak pergi tempat jauh. Bukan nak cari makanan. Nak cari makanan. Hmm. Ya, bijak. Jadi untuk imajinasi ni, kita bagi satu bunga ya, Cikgu? Ya, dan satu bunga. Dan ada lagi seorang lagi murid yang perlu bentangkan pada hari ini. Siapa tu? Silakan Ayuni ya. Ayuni. Okey, Ayuni. Sila bentangkan. Nama haiwan imajinasi saya ialah Ranghai. Saya namakannya Ranghai kerana haiwan ini boleh berdiri macam orang. Tetapi ia haiwan. Haiwan ini boleh berdiri, berbulu tebal dan tangannya pendek je. Ia juga kecil supaya ia tidak kehilangan haba. Haiwan ini suka tidur, iaitu berhibernasi ketika musim sejuk. Jika musim menyeram, haiwan ini akan menyembunyikan dirinya menggunakan bulunya yang berwarna putih. Jadi, musuh tidak dapat mengesannya. Oh, bijaknya betul lah. Tempat sejuk kan salji, warna putih, badan putih. Jadi dapat sorokkan diri dia, menyamar dia. Tapi, saya tanya tadi, dia kata dia menyorokkan kepalanya. Bagaimana tu? Tolong terangkan sikit. Saya tak faham lah. Ayuni. Kepalanya terus masuk ke dalam badan. Wah, macam mana tu? Maksudnya ada lubang ke kat kepala dia tu, kat badan dia tu Ayuni? Dia macam kura-kura ke? Ya, cikgu. Kura-kura tanpa cangkerang. Betul. Tapi boleh masuk kepala dalam badan. Syafiqah, kalau tadi kita dengarkan nama haiwan imajinasi murid kita ni, jarang-jarang kita dengar kan? Kenapa? Sebab dalam haiwan imajinasi ni, kita nak murid-murid cipta nama mengikut kreativiti yang tak sama dengan haiwan-haiwan yang di luar itu. Betul. Sebab itulah ada Bungri, kudu, Renghai, macam-macam. Ada nama Korea pun ada. Betul. Okey, Cikgu Saifi, bagi Cikgu Saifi. Semua murid kita memang layak untuk menerimanya. Tanya semua murid-murid kita. Kalau kita tengok memang murid-murid kita sangat berimajinasi pada hari ini. Ada sayap lah, ada duri yang banyak, ada kepala masuk dalam badan pula. Dan kreatif. Sangat kreatif. Jadi kita bagi ganjaran bunga di situ. Okey. Adik-adik. Dan kita akan jumpa selepas ini. Kita berehat sebentar dan kembali di slot tahap 2. Jumpa anda kejap lagi. Assalamualaikum kawan-kawan. Ini haiwan imajinasi saya. Namanya Titanosaur. Ciri khas Titanosaur ialah mempunyai duri yang tajam di belakang kepalanya dan di belakang badannya untuk melindungi diri daripada musuh. Mempunyai gigi yang tajam untuk menggigit musuh. Mempunyai hidung dan lidah yang sensitif kepada bau musuh dan makanan. Mempunyai bulu yang tebal untuk menyimpan haba. Mempunyai kaki yang banyak untuk berlari dengan laju. Bahan-bahan untuk membina Titanosaur ialah kotak sebagai badan, sarang telur sebagai kepala, span sebagai bulu dan straw sebagai kaki dan polistiren sebagai gigi. Didik TV KPM. Tahukah anda, sesumpah boleh menukar warna dengan pantas kerana pada kulitnya terdapat bahan yang dinamakan sebagai kristal nano. Bahan ini amat sensitif dengan warna persekitaran. Nama saya Pero Pero. Saya bercangkerang keras. Mata saya bercahaya untuk mengesan musuh dan makanan saya. Walaupun suara saya kecil, tetapi saya juga ditakuti kerana saya ada duri yang tajam. Begitulah dia. Wah, seronoknya cikgu berwarna-warni. Ini ke haiwan imajinasi cikgu-cikgu kita? Ya, jadi sebenarnya murid kita pun boleh mencipta dan berimajinasi menggunakan
haiwan-haiwan di dalam fikiran mereka. Dia boleh bayangkan dan buat seperti ini. Cikgu, apakah mekanisme untuk pertahankan diri dia? Kalau macam ni, berdurilah. Berduri. Dia gunakan duri dan juga cengkerang. Cengkerang. Kalau ini, dia bercangkerang keras dan mempunyai kuku kaki yang tajam untuk dipanjat pokok dan lihat musuh dia. Wah, hebatnya. Apa nama dia? Peri-peri? Peru. Peru. Okey, cikgu. Tak pernah dengar kan? Ya, tak pernah dengar. Baiklah, kita sudah pun sampai di segmen terakhir, cikgu. Ya, betul. Dan mungkin sedikit rumusan daripada cikgu Atta. Okey, sebelum kita membuat rumusan sepenuhnya, saya nak ingatkan kepada murid-murid apa yang kita dah belajar dari sudut STEM. Jadi pada hari ini kita dah belajar dari segi sains, iaitu tingkah laku dan ciri-ciri haiwan. Yang kedua, kita juga dah belajar dari segi kejuruteraan, iaitu proses untuk membina haiwan imajinasi kita. Yang ketiga ialah dari segi teknologi, iaitu penggunaan alat seperti sayap, kipas pada haiwan imajinasi kita. Dan akhir sekali, matematik, iaitu anggaran saiz haiwan imajinasi. Kita tengok yang besar dan juga yang kecil. Tapi saya nak tanya dengan murid kita juga. Okey. Okey. Apa perasaan anda bila kita bina haiwan ini? Dari segi perasaan awak mengagumi unsur-unsur ketuhanan. Okey. Saya nak tanya dengan Zikri. Apa yang anda rasa, Zikri? Saya tahu. Amat suka, cikgu. Dan tidak mungkin kita sebagai makhluk mampu menandingi kuasa Tuhan. Saya amat bersyukur dan kagum dengan ciptaan Tuhan. Ya, kita terasa sebab bila dia cakap tu bahawa mereka ni juga dapat mendalami dan menghayati kuasa Tuhan tu mengatasi segala-galanya. Okey, jadi seterusnya saya juga ingin tanya dengan Mariam. Mariam setuju tak dengan apa yang Zikri cakap tu? Saya setuju, cikgu. Kagum dan rasa terlalu kerdil sebagai manusia berbanding dengan Yang Esa. Begitulah ya, Syafika, nampaknya. Okey. Jadi sekarang, Cikgu Saifi, apa yang kita nak buat sekarang? Baiklah. Jadi, Cikgu Ataha dah maklumkan ataupun nerangkan apakah elemen STEM yang terlibat. Cikgu nak tanya murid kita. Apakah yang dapat murid-murid pelajari dari sesi pembelajaran pada hari ini? Okey. Okey, Cikgu nak tanya Ayuni lah. Ayuni, apakah yang awak dah belajar hari ini, Ayuni? Silakan, saya dah mencipta model dan menerangkan tentang ciri khas haiwan saya bagi mengelakkan diri daripada musuh dan cuaca melampau. Baik, dia telah mencipta model haiwan imajinasi kan? Yeah. Dah capai matlamat kita. Okay. Betul. Dan seorang lagi, cikgu nak tanya Anis. Anis, apakah yang dapat kamu belajar pada hari ini? Saya telah menjelaskan haiwan imajinasi saya, cikgu. Okey, baiklah. Jadi, murid-murid kita telah capai objektif pembelajaran kita hari inilah, Syafiqah. Baiklah. Iaitu dapat mencipta model haiwan imajinasi, boleh menakul ciri khas dan pada model haiwan tersebut. Betul, cikgu. Kemudian, dapat berkomunikasi tentang ciri-ciri khas dan juga menjelaskan pemerhatian tentang model haiwan imajinasi melalui Lakaran. Dari lisan Betul. Baiklah. Dan cikgu nak ucapkan sekali lagi tahniah kepada murid kita sebab sesi pembelajaran pada hari ini murid-murid dapat memahami, memberi pandangan, menguasai topik dengan sangat cemerlang. Murid juga memberi jawapan dengan penuh beradab dan juga penuh tata susila semasa sesi pembelajaran kita pada hari ini. Dan secara keseluruhannya, Cikgu Ataha. Ya, betul. Tetapi murid-murid pula, jangan lupa ya, sebenarnya mereka juga boleh mendapatkan latihan pengukuhan melalui sumberku di portal D5. Jadi, mesti kita tengok, kita cuba dapatkan segala info di dalam tersebut. Okey? Jangan lupa sumberku. Okey, ingat tu. Jangan lupa portal apa cikgu? D5 ya? Portal D5 untuk membuat latihan pengukuhan. Okey, cikgu Saifi dan cikgu Atha, sebentar tadi murid-murid kita telah memberi sangat-sangat info yang terbaik daripada pandangan mereka dan berkongsi tentang lakaran dan juga model mereka. Jadi, keseluruhan cikgu untuk persembahan murid kita pada hari ini, kita nak bagi berapa bintang ataupun berapa bunga? Sebenarnya, saya dah tengok. Cuba kita tengok balik, cikgu Saifi. Okey. Okey, baiklah. Semua empat-empat orang murid kita dapat 3 bintang. Wow. Semua capai. Tahniah.
tepuk tangan diri sendiri. Imajinasi yang baik, lakaran yang cantik serta penerangan yang begitu baik. Baik, betul. Terbaik. Betul. Kita sangat mengagumi jugalah mereka punya imajinasi. Yeah. Jangan lupa murid-murid di rumah pun perlu melakukan yang sama untuk mendapatkan yang terbaik. Okey? Dan saya belajar juga pada hari ini yang murid-murid kita sebenarnya boleh meniapkan model tu dalam masa yang sangat singkat. Yeah. Jadi jangan tak cuba, kena cuba untuk amalkan apa yang kita belajar pada hari ini. Terima kasih Cikgu Atar dan juga Cikgu Suhaifi kerana berkongsi ilmu dan juga aktiviti pada hari ini. Dan juga murid-murid dalam talian, ya, jangan ke mana-mana, kita ada persembahan istimewa daripada dua guru kita untuk mengakhiri rancangan ini. Jadi dengan itu, Cikgu sudah minum air, ya? Ya, sudah bersedia. Okey, ya, dan Cikgu dipersilakan untuk ke hadapan pentas kita demi persembahan. Alright, jom kita dengarkan muzik kita. Haiwan imajinasiku terbang di langit, renang merentas laut dalam. Haiwan imajinasiku gagah perkasa, tak takut musuh, kuat sangat. Yang lebih penting, haiwanku itu hidupnya boleh di mana-mana pun, meskipun suhu tak tentu arahnya. Haiwan imajinasiku bersaiz besar, berbulu tebal, sayap lebar. Haiwan imajinasiku bersisik keras dan ada insan sinar terang. Maka tak perlu haiwanku ini untuk berasa terancam di hati, kerana ia memang ditakuti. Oh haiwan imajinasiku, jangan kau takut. Badanmu yang berbulu, jarimu yang berkuku, semua pasti takut untuk dekat denganmu. Oh haiwan imajinasiku, terbang ke awan. Biar apapun datang, malam ataupun siang, ku pasti kau tak gentar, meskipun halilintar. Ceritanya engkaulah perkasa. Ceritanya engkaulah perkasa. Oleh itu jangan kau bunda. Imajinasiku bersaiz besar, berbulu tebal, sayap. Didik TV KPM.